Ya, selain mewujudkan peluang pekerjaan, usaha memodenkan pasaran buruh juga akan diteruskan. Ini termasuk meneliti semula Akta Kerja 1955. Meningkatkan tempoh cuti bersalin daripada 60 hari kepada 90 hari berkuat kuasa mulai tahun 2021. Kedua, memanjangkan kelayakan badan lebih masa bagi golongan yang berpendapatan kurang daripada RM2,000 kepada RM4,000 sebulan. Ketiga, menambah baik pengendalian aduan gangguan seksual dari segi perlindungan dan prosedur. Dan keempat, memantapkan peruntukan berkaitan larangan diskriminasi dalam pekerjaan, contohnya agama, kaum atau jantina.